بسم الله الرحمن الرحيم. Ini udah apa? Ki. Ki. Ini. Ka. Pintar ini. I. Ikan. Ini. Huruf. G. G. Huruf apa ini? Ini loh. I. Ikan. Terus ini. K. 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 Kaca. Ini. E. Foto. Pintar ini. E. Elang. Pintar ini. C. Cicak. Pintar ini. A. Ayam. Pintar ini. B. Bu. Burung. Pintar ini. Huruf apa ini? Perutnya di belakang huruf D. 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 D apa? D. Du. Duku. Pintar. Sekarang ini. Ini huruf apa? Huruf D. Pintar. Iya, terus? Pintar ini. Cici. Iya, ini. Abi, aba, aba. Pintar. Ini. B. B I B B. B O. B O B O B O B O. Pintar. Sana. B.